Kini giliran Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa membuat kunjungan mengejut di Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang, Selangor malam tadi. Berpakaian casual dan berpelitup muka, dia duduk berbual dengan sejumlah pesakit yang sedang menunggu rawatan di Jabatan Kecemasan Hospital berkenaan. Kunjungan itu dibuat tanpa memaklumkan kepada pihak hospital terlebih dulu. Menurut seorang pegawainya, Zaliha hadir untuk mendapatkan maklum balas mereka tentang perkhidmatan di situ, terutama isu waktu menunggu yang lama di Jabatan Kecemasan. Menurut pegawai Zaliha, rata-rata pesakit mengadu kepada Zaliha mereka terpaksa menunggu lama sebelum mendapatkan rawatan. Selain itu, katanya lagi, Zaliha juga mendengar cadangan dari petugas kesihatan di situ untuk penambahbaikan dalam beberapa aspek. Maklum balas dari kedua-dua belah pihak telah dibawa dalam mesyuarat Kementerian Kesihatan untuk penambahbaikan, katanya lagi. SPRM telah memulakan siasatan terhadap isu penjualan 10 juta saham milik Telekom Malaysia Berhad dalam Menara Kuala Lumpur Senian Berhad. SPRM berkata pihaknya sedang menyiasat jika wujud unsur rasuah dalam penjualan kesemua saham milik TM kepada syarikat bernama Hydro Shopee Senian Berhad pada Oktober lalu. SPRM berkata setakat ini seramai 3 orang saksi telah dipanggil serta telah mendapatkan beberapa dokumen daripada pihak berkaitan. Terdahulu minggu ini, isu penjualan saham dalam Menara KL Senian Berhad telah dibangkitkan di media sosial. Urus niaga itu mengundang perhatian kerana syarikat pengurusan itu dikatakan sangat menguntungkan. Pada masa sama, syarikat yang membeli saham TM tidak dikenali. Saifuddin Abdullah mempersoalkan tindakan Menteri Pengajian Tinggi Muhammad Khalid Nordin mengutus surat kepada Kementerian Pengajian Tinggi Afghanistan berhubung pengharaman golongan wanita untuk masuki universiti di negara itu. Saifuddin yang merupakan bekas Menteri Luar berkata ia seolah-olah menggambarkan kerajaan Malaysia sudah mengiktiraf kerajaan Afghanistan yang diterajui oleh Taliban. Pada 26 Disember lalu, Muhammad Khalid memaklumkan dia menghantar surat kepada pemangku Menteri Pengajian Tinggi Afghanistan, Neda Muhammad Nadim dan Duta Afghanistan di Malaysia, Dr. Mohib Rahman Spingar. Surat itu antara lain meminta kerajaan Afghanistan mengkaji semula keputusan mengharamkan golongan wanita daripada memasuki universiti kerana ia akan menjejaskan pembangunan pendidikan umat Islam pada masa akan datang. Kata Khalid, Malaysia telah membuktikan bahawa wanita mampu meningkatkan reputasi negara melalui pendidikan yang mantap.